Oh. Okey, assalamualaikum geng dan selamat pagi. Okey, Leni dah lepas pukul 10. 10 pagi. Jadi Leni baru lepas hujan ni. Ni pun baru nak turun balik ni hujan. Okey, jadi hari ni aku nak try buat video cash and cook haruan. Lepas tu tengoklah kalau ada saiz-saiz besar ke kita ambil, kalau buat kecil kita lepas balik. Okey. Jadi tu jelah. Jom. Okay geng, selamat pagi. Okay, hari ni aku cuba try casting haruan di sini lah. Ni baru lepas hujan ni, nampak? Macam ada tempat dia. Sini lah. Takkan try casting kat lopok ni. Okay geng, untuk set hari ni aku menggunakan macam biasa Rode Hi-Tech 915, Ray Ryobi 2000, line 15, leader 20 dengan soft rock colour hitam. Okey. Jom. Okay, kita try lagi kat mana pulak. Tengok ada gedak. Semak samun. Kita try balik kat mana. Nampak ada ikan balah. Curut. Air tak tinggi hari ni. Kalau tinggi tak. Ni rupuk saja. Air lopok-lopok je ada. Fish on. Fish on. Besar geng. Besar geng. Alhamdulillah. Fish on geng. Alhamdulillah. Buat naik atas tu. Okay gang, tengok. Soft rock dia telah habis bosku. Nanti insyaAllah petang ni kita buat video cash and cook. Saiz idaman ni bosku. Okay gang, dia ni macam hujan nak turun balik. Jadi kita berhenti dulu lah. Ngai. Lepas tu dan ni kita balik rumah. Jadi jom kita balik, kita masak ikan. Okey. Okey geng, assalamualaikum. Okey, hari ni aku baru lepas balik ngai tadi. Jadi nak try goreng lah ikan ni. Okey, mula-mula kucing. Bising kucing. Okey, yang mula-mula kita kena potong kepala dia ikan dulu. Okey, potong kepala ikan bagi dia mati semua. Lepas tu kita kelar sisik-sisik dia. Lepas tu potonglah, ikutlah nak potong kecil-kecil ke, nak goreng seko ke, boleh juga kaki gitu. Ikutlah selera masing-masing. Okey, lepas tu yang kedua kita ambil asam jawa. Okey, lepas tu kita gaul lah dia, gaul. Bagi hilang dia punya hanyi.
Sebab lendir dia bagi hanyir. Lendir kat ikan tu, bagi dia punya ni hilang, lepas tu baru tak hanyir. Lepas tu kepat kita basuh-basuh-basuh. Kita boleh lah goreng, letak kunyit ke, garam. Okey, lepas tu settle. Lepas tu boleh makan. Okey. Jadi kita campur kunyit dengan garam, lepas tu gaul-gaul lah.